إني صدوق مصلح متردم. Sebelum Dajjal kedatangan Mahdi, pemimpin berzuriat Nabi yang akan zahir di akhir zaman, setelah berlakunya kezaliman yang menyeluruh di dunia, berlakunya peperangan-peperangan yang besar, banyak orang mati, banyak zalim, zalimnya banyak, kerajaan-kerajaan zalim lawan, tak Allah tak boleh lawan, ada orang lawan, kumpulan Islam ada, parti Islam ada, tapi tak boleh menang. Lawan, tak Allah tak boleh lawan, ada orang lawan, kumpulan Islam ada, parti Islam ada, tapi tak boleh menang. Nabi kata ikut parti Islam ni, tak menang pun tak apa, lawan, lawan, walaupun 10 orang lawan. Dia ada sihir Dajjal ni, dia mengaku mula-mula Nabi, lepas tu mengaku jadi Tuhan. Nabi kata, kamu kenal Dajjal ni mata dia satu, buta sebelah. Tu mana-mana negeri yang ikut dia, akan diberi kesenangan. Mana-mana negeri yang lawan dia, akan diberi kesusahan. Mana-mana negeri yang ikut dia, akan diberi kesenangan. Mana-mana negeri yang lawan dia, akan diberi kesusahan. Bila mari Dajjal, Nabi kata, lari. Sembunyikan diri, jangan lawan, kerana sihir dia kuat sangat. Jangan kita berasa kita gagah ke lawan dia, jangan. Dia boleh masuk ke seluruh dunia, pengaruh dia masuk ke seluruh dunia, kecuali Mekah dan Madinah dia tak boleh masuk. Dia boleh masuk ke seluruh dunia, pengaruh dia masuk ke seluruh dunia, kecuali Mekah dan Madinah dia tak boleh masuk. Maka dia memimpin bala tentera menyerang orang Yahudi, menyerang Kristian, menyerang Dajjal. Maka dia memimpin bala tentera menyerang orang Yahudi, menyerang Kristian, menyerang Dajjal. Dan orang Islam menghapuskan Yahudi semuanya, dan Nabi Isa memerintah dengan adil, melaksanakan syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, menjalankan hukum Quran. أقوى وأقفر بعد روز تعلم إني صدوق مصلح متردم سم معاداتي وسلمي أسلم فالله أرسلني لأحيي دينه حق قل فهل من راشد يستسلم فالله أرسلني لأحيي دينه حق فهل من راشد يستسلم إني صدوق مصلح متردم سم عاداتي وسلمي أسلم فالله آثرنا وكفل أمرنا فالقلب عند الفتن لا يتجمجم فالله آثرنا وكفل أمرنا فالقلب عند الفتن لا يتجمجم إني صدوق مصلح متردم سم معاداتي وسلمي أسلم إني أنا البستان بستان الهدى تأتي إلي العين لا تتصرم إني صدوق مصلح متردم سم معاداتي وسلمي أسلم إني أنا البستان بستان الهدى تأتي إلي العين لا تتسرمون
إني صدوق مصلح متردم سم معاداتي وسلمي أسلم سم معاداتي وسلمي